Pertama, pastikan PE hose diletakkan pada posisi yang betul, in dan out. Kemudian, pastikan silikon tube diletakkan pada posisi yang betul. Dan yang terakhir sekali, pasangkan plug elektrik jika anda ingin menggunakan RX ozon. Sekarang, kita beralih pada pipe diverter. Pastikan hose PE in dipasangkan di bahagian atas dan hose PE out dipasang di bahagian bawah. Hose silikon tube sebentar tadi akan diletakkan di ruangan paling bawah. Sekarang, pasangkan diverter ke kepala pipe dan ketatkan dengan pusingan lawan arah jam. Untuk menggunakan RX ozon, sila tekan butang ini. Warna akan bertukar menjadi hijau, menandakan bahawa sistem RX ozon ini sedang beroperasi. Sistem ini akan bertukar semula kepada sistem RX water secara automatik dalam masa 3 minit. Jika anda ingin menukar secara manual, sila tekan semula butang ini. Jika anda tidak bercadang untuk menggunakan RX ozon, anda tidak perlu menggunakan tenaga elektrik untuk menghasilkan the all new RX water. Sistem The All New RX Water memerlukan bantuan anda untuk memastikan operasi yang optimum. Sila pastikan bahawa anda menyelenggara seramik pertama setiap minggu. Sebelum membuat penyelenggaraan, pastikan tuas diverter dipusing ke arah 45 darjah bagi mengurangkan tekanan dalam sistem The All New RX Water. Kemudian, buka penutup The All New RX Water. All New RX Water telah dilabel dengan warna yang berbeza supaya memudahkan anda mengenal pasti kartridge mana yang perlu disenggarakan. Sila pastikan anda membuka kartridge yang tepat untuk penyelenggaraan. Bagi penyelenggaraan mingguan, sila buka kartridge pertama dengan memutarkan pada arah lawan jam. Sekarang, putarkan penutup kartridge ini mengikut arah lawan jam dan keluarkan penapis seramik. Lihat, kotor bukan? Dengan menggunakan beros RX brush, sila pastikan anda membersihkan permukaan penapis seramik kartridge pertama. Penyelenggaraan ini boleh dilakukan sekali seminggu ataupun lebih kerap, bergantung pada kekotoran dan pencemaran di kawasan rumah anda. Sekarang, masukkan kartridge seramik yang telah dicuci ke dalam kartridge pertama dan pusing mengikut arah jam. Pastikan tapak permukaan setiap kartridge dimasukkan ke dalam ruang yang betul di permukaan The All New RX Water. Masukkan kartridge pertama ke ruang yang betul dan pusing mengikut arah jam. Pastikan label berada di hadapan The All New RX Water.
Untuk makluman anda, kartridge pertama selain daripada penyelenggaraan mingguan harus ditukar selepas 12 bulan penggunaan. Kartridge 2 juga harus ditukar selepas 12 bulan penggunaan. Kartridge ketiga harus ditukar selepas 24 bulan penggunaan. Dan yang terakhir sekali, kartridge keempat harus ditukar selepas 36 bulan atau 3 tahun penggunaan. Untuk maklumat lanjut tentang penyelenggaraan The All New Arrows Water, hubungi Zul Bahri DND Elite